sekarang ini pun masih cabaran terbesar kita ialah COVID dan kesan-kesan daripada COVID-19 ni pada masa depan negeri. Kita telah mengambil tindakan yang paling wajar untuk keperluan pada waktu itu dan pada waktu ini. Paling wajar. Jelas beliau, terdapat banyak usaha yang diambil termasuk menjalankan perintah kawalan pergerakan diperketatkan secara pentadbiran di kawasan yang terjejas teruk akibat wabak berkenaan. Kerajaan negeri juga beriltizam untuk meningkatkan lagi sektor pertanian yang dilihat mempunyai ruang untuk menambah baik sektor penanaman padi di Kedah sekaligus dapat membantu negara mengurangkan kebergantungan beras import yang mencecah 30%. Beliau turut berhasrat untuk menjana semula kecemerlangan pendidikan agama di Kedah dengan membangunkan sebuah lagi Mahad Tahfiz yang menggabungkan elemen tahfiz, sains dan teknikal di bawah satu bumbung, iaitu Mahad Tahfiz Sains Teknikal Kedah yang bertempat di SIG. Kami rafakkan setinggi-tinggi kesyukuran. Suntikan kami kekuatan perjuangan yang tiada lesu, muhammah yang kukuh padu.